mengenai operasi perniagaan. Saya akan detailkan nanti. Akan dihadkan sehingga 8 malam saja, iaitu bermula daripada 8 pagi sehingga 8 malam sahaja. Sekatan-sekatan ini sebenarnya merupakan penambahan kepada SOP yang telah pun berkuat kuasa pada 12 Mei yang lepas, yang mana penumpuan ketika itu lebih kepada sektor sosial. Sekali ini kita tambahkan dengan sektor-sektor ekonomi pula. Dan SOP yang lanjut, SOP yang lebih detail boleh diakses ke laman sesawang kementerian-kementerian yang berkaitan dan juga MKN. Dan semua sekatan tambahan ini akan berkuat kuasa bagi seluruh Semenanjung termasuk wilayah Persekutuan Labuan mulai 25 hari bulan Mei. Kerajaan juga meletakkan tanggungjawab kepada pihak swasta untuk memastikan penularan tidak merebak dengan mewajibkan semakan status My Sejahtera ke atas semua pekerja dan pengunjung sebelum memasuki premis, mewajibkan hak pengunjung, mewajibkan hak jumlah pengunjung ke premis seperti pasaraya dan kedai, pemeriksaan premis kerajaan dan swasta secara agresif oleh pihak penguat kuasa, pemeriksaan secara bersepadu bagi meningkatkan keberkesanan dan dalam penguatkuasaan semua agensi penguatkuasa yang mempunyai kuasa kompaun perlu melaksanakan pemantauan SOP di tempat-tempat awam atau tempat yang berkaitan dengan tugas mereka, mempertingkatkan pengoperasian ops pada hari cuti hujung minggu oleh agensi keselamatan yang biasanya tertumpu kepada hari-hari biasa, dan SOP yang detail bagi sektor ekonomi termasuk perkilangan dan sebagainya akan diumumkan oleh Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri ataupun MITI. Saya Asrul Nizam Kadir, berita dalam dan luar negara, antarabangsa, ekonomi, sukan dan gaya hidup semuanya lengkap dalam Buletin TV3. Dan pastikan anda subscribe YouTube Buletin TV3.